صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد قال وأنت مع ذلك حجاب عنها أيضا اللهم صل على سيدنا محمد Qala wa anta ma'a dhalika. Dan kamu beserta yang demikian itu. Hijabun anha aydan. Juga hijab daripadanya juga. Wa anta ma'a dhalika. Dan kamu bersama yang demikian itu. Yang demikian itu maknanya memandang engkau akan diri engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana memandang engkau akan makhluk, begitu juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad memandang engkau akan diri engkau. Hijabun anha aydan, hijab daripadanya juga. Anha balik kepada ru'yatihi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hijab daripadanya, daripada memandang akan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang seseorang itu telah pun tidak memandang akan makhluk, tetapi masih memandang akan dirinya sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Makhluk dia dah tak memandang lah, tetapi dia masih belum dia masih memandang akan dirinya sendiri. Jadi sekalipun makhluk dah dia tak pandang dah,
tapi diri sendiri masih dia pandang terhijab juga daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang hak last itulah yang paling teruk sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang yang akhir itu yang paling teruk sekali, iaitu memandang akan diri sendiri. Maknanya kepada diri sendiri pun dah tak ada lah kita pandang, ataupun diri sendiri pun dah tidak ada kepentingan lagi, melainkan hanya ada kepentingan Tuhan saja. Yang kita lihat hanya Allah saja. Sebagai contoh, Allahumma salli ala sayyidina Umar. Satu masa Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kata pada Rasulullah, wahai Rasulullah, saya ni kasih kepada engkau wahai Rasulullah, cumanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, cumanya satu, saya kasih pada engkau melebihi segala-galanya kecuali satu, diri saya. Maknanya saya kasih pada engkau wahai Rasulullah, tapi kat saya pun saya kasih juga. Nabi kata belum sempurna iman engkau. Ketika itu Sayyidina Umar ijaz lah tu juga, saat tu juga, kalau macam tu Rasulullah, saya mengasihi engkau melebihi segala-galanya, hatta melebihi diri saya sendiri. Maka Nabi kata al-ana hala, baru betul sekarang, baru tepat pengakuan hang, kata keimanan hang tu baru betul. Baik, pasal apa Rasulullah? Maknanya seseorang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pasal apa? Pasal apa kait dengan Rasulullah? Pasal apa tak langsung kait dengan Tuhan? Sebab kasih pada Rasulullah itu membawa kasih pada Allah. Maknanya kasih pada Rasulullah akan kasih pada Allah. Cinta pada Rasulullah akan cinta pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam ni contohnya. Seseorang pelajar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia buat yang guru dia suruh. Suruh mayang tahajud setiap malam, dia bangkit mayang. Suruh mayang duha setiap hari, dia mayang duha setiap hari. Suruh selawat sehari seribu, sehari seribu dia selawat. Lepas tu ada orang kata, hang ni, hang buat ni tak ikhlas ni. Sebab hang kerana, sebab hang buat kerana ustaz, hang kena buat kerana Allah. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi murid ni pun tak buat, mayang duha tak buat dah, tahajud tak buat dah, selawat tak buat dah, macam-macam tak buat dah. Tunggu dia tanya, pasal apa hang tak buat dah? Pasal apa tak buat dah? Jadi saya tak ikhlas kalau saya buat kerana ustaz. Tu kena betul. Seseorang yang buat kerana gurunya, berarti dia telah buat kerana Allah. Itu kena faham. Siapa buat? Ustaz suruh. Dia dah buat kerana Allah. Sebab guru adalah pintu pada Allah. Kalau kita tak buat kerana ustaz suruh, berarti kita tak buat dah perjalanan amalan kepada Allah. Macam itulah Rasulullah. Sementara hal pula, para ahli ulama, guru-guru kita ialah pewaris anbiya. Al-ulama warathatul anbiya. Para ahli ulama ialah pewaris nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Kalau tidak, manakan Tuhan kata, "Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kata, apa yang ataakumur rasul, yang datang pada kamu, yang Nabi kita bawa, yang Nabi kamu bawa, fakhudhu, ambillah kata Allah. Wa ma nahakum anhu, apa yang Nabi kita larang, Nabi apa yang Nabi kita tegah,
Fantahu, fantahu, tolong berhenti. Berhenti kita buat sesuatu kerana Nabi kita suruh, Nabi kita bawa. Kita meninggal sesuatu pun kerana tu Nabi kita tegah. Sebab tu Rasulullah Sayyidina Muhammad bertepatan pula dengan ayat yang Tuhan sebut, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu kata kamu cinta kepada Allah, Muhammad kata pada orang yang kata macam tu, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Hampa yang kata hampa cinta pada Allah, hampa kena ikut aku. Yuhibbukumullah, pastilah kamu akan dicinta oleh Allah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka subhanallah, maka hijab diri kena angkat. Hijab diri kena angkat. Maknanya dah tidak ada pandangan kita pada diri kita sendiri. Kasih kat diri sendiri tak ada lah. Sebab itu orang yang mati syahid ialah orang yang tak ada dah kepentingan diri. Sanggup, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dah sanggup dah mengorbankan segalanya, hatta nyawa sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, demi cintanya kepada Allah, demi cintanya kepada Rasulullah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kita doakan insyaAllah penaja kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu grup infak darsa 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Hamba Allah Bukit Minyak, Lina Alina Pineng, Wano Merikan, Lina Alina, Lina Azlina Langkawi, Wano Merikan Pineng, Lina Azlina Abu Bakar, Allah Rahman Azmin Sekuaga, Nur Azah Selangor, Hamba Allah Pelis, Haji Zalizan, Rosita dan keluarga, Tama Masyuri, Hamba Allah Cik Melaka, Jamilah Ahmad, Hamba Allah Puncak Alam, Nur Azim, Juhdi, Ceras, mohon doa Allah bagi istiqomah selepas Ramadan. Amin. Doakan insyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan urusan mereka. Allah angkat kedudukan mereka. Allah jauhkan daripada kemurkaannya. Dan juga penaja kita ialah Zalina sekeluarga Keramat Jaya, Azizah Tayyibah binti Ma'isah sekeluarga. Allah kabul semua hajat-hajat mereka. Amin. Rabbana alamin, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirna wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhanallahi wal alamin. Lepas subuh kita tak mengaji lah, ustaz ada kematian. Ini salah seorang di antara jasa benar hidup ustaz. Pak menakan ustaz hingga hari ini, pernah mengasuh ustaz dulu. Jadi ustaz, terdoa insya-Allah Allah mudahkan jalanannya. Amin.